أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم زيننا بزينة القرآن. يا الله يسيكلك كمي dengan perhiasan Al-Qur'an. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. يا الله مليكلك كمي dengan kemuliaan Al-Qur'an. اللهم شرفنا بشرافة القرآن. Ya Allah, pandukanlah kami dengan panduan Al-Quran. Allahumma nawwir qulubana bi anwa'il Quran. Ya Allah, terangilah hati-hati kami dengan cahaya Al-Quran. Allahumma adkhilna al-jannata bi syafa'atil Quran. Ya Allah, masukilah kami ke dalam syurga-Mu melalui syafa'at Al-Quran. Allahumma najjina minan nar bi hurmatil Quran. Ya Allah, lindungilah kami daripada neraka-Mu melalui kemuliaan Al-Quran. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Amma ba'd. لا تجدن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Demi sesungguhnya engkau wahai Muhammad akan mendapati manusia yang keras sekali permusuhannya kepada orang-orang yang beriman ialah orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrikin. Dan demi sesungguhnya engkau akan dapati orang-orang yang dekat sekali kasih sayangnya mereka kepada orang-orang yang beriman ialah orang yang berkata, sesungguhnya kami adalah orang-orang Nasrani. Yang demikian itu disebabkan ada di antara mereka pendeta-pendeta dan ahli ibadat, dan kerana mereka pula tidak berlaku sombong. Ayat ini nak memberikan gambaran, gambaran orang yang keras dengan orang yang lembut terhadap Islam. Orang yang keras adalah Yahudi, orang yang lembut adalah Nasrani. Di antara perkara yang boleh kita belajar daripada sejarah Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar ketiga-tiga kaum Yahudi yang berada di Madinah. Kaum Bani Qainuqa telah dihalau oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada Mekah, keluar daripada Madinah tahun yang kedua Hijriah selepas perang Badar. Ketika Nabi berperang Badar, mereka biadab. Mereka kata, Muhammad ni nak lawan orang musyrikin Mekah, bolehlah lawan orang bodoh. Cuba lawan dengan kita kak. Kita orang cerdik, mari cuba lawan tengok. Boleh berjaya tak? Orang Bani Qainuqa telah merendah-rendahkan Nabi, padahal mereka telah buat perjanjian setia untuk membantu Nabi sekiranya Nabi diserang oleh musuh daripada luar Madinah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan mereka daripada Madinah. Tahun yang ketiga hijrah, Bani Nadir tak ambil pelajaran daripada apa yang menimpa saudara mereka Bani Qainuqa. Mereka sombong, kurang ajar juga. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertindak lebih keras lagi.
mengeluarkan mereka dalam keadaan bawa harta selai sepinggang. Kebong tak boleh bawa. Harta benda mereka tak boleh bawa. Melainkan sekira-kira yang boleh dibawa oleh kenderaan mereka. Unta. Yang dibawa oleh unta bolehlah. Baki lagi tak boleh. Kena tinggal di Madinah. Ini tahun 3 Hijriah. Berlaku kepada Bani Nadir. Rasulullah ajar kaum Yahudi Bani Nadir. Tahun yang kelima Hijrah, Yahudi-Yahudi ini tidak ambil Yahudi di Madinah yang masih baki. Yang masih ada di Madinah, Bani Quraizah. Tak ambil iktibar daripada pelajaran yang menimpa saudara-saudara mereka, dua kabilah Yahudi yang terdahulu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar mereka, mereka yang akil baligh, lelaki yang akil baligh, dijatuhkan hukuman bunuh. Jadi bagi kita orang Islam, kita belajar sejarah Islam, belajar sirah, ini di antara kejayaan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita rasa gembira dan seronok. Tanpa kita menyedari, orang belajar sirah ni kebanyakannya dia belajar sakat tu je. Apa yang berlaku pula selepas daripada itu, dia tak belajar. Kurang pendetailan yang sepatutnya perlu diberitahu kepada kita. Iaitulah mereka yang keluar daripada Madinah itu bukan habis cerita kat situ. Mereka pergi ke Khaybar. Dan di Khaybar ini Nabi SAW usir pula mereka. Mereka pergi ke blok ketiga kawasan yang utama. Wadil Qura, Taimah dan juga Syam. Di sempadang-sempadang negeri Syam. Di zaman Sayyidina Umar, Yahudi yang berada di seluruh perkampungan semenanjung tanah Arab, yang ada di tanah Arab, dipindahkan ke Syam. Syam ni maknanya dekatlah dengan Palestin. Tapi dalam sejarah mereka tak balik ke Palestin. Walaupun mereka belajar Palestin kampung asal mereka, waktu tu mereka tak nak balik. Melainkan mereka berfikir dan merancang untuk masuk semula ke negeri-negeri Islam. Untuk nak buat apa? Kita belajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghalau Yahudi-Yahudi, komuniti Yahudi yang ada di Madinah. Tapi kita kena ingat, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau menggadaikan pakaian besi ni. Ada ulama sebut baju besi, ada ulama sebut perisai, digadaikan kepada orang Yahudi. Ini maknanya komuniti Yahudi dah tak ada dah. Nabi gadai pada orang Yahudi. Yahudi mana? Maksudnya mereka masuk semula dalam bentuk berniaga ataupun dalam bentuk orang-orang yang mempunyai keupayaan dari segi akademik, memberikan sumbangan kepada ilmu di dunia Islam. Tetapi dalam masa yang sama, mereka ini melakukan kejahatan kepada Islam. Yang bunuh Sayyidina Umar siapa dia? Abu Lu'lu'ah ni adalah Yahudi yang masuk ke Madinah kerana dia dengar Sayyidina Umar nak cari guru yang baik untuk mengajar anak-anak orang Islam. Maka dia kata dia boleh mengajar. Dan dia mengajarlah. Dia masuk. Dia mengajar anak orang Islam. Sayyidina Umar terima dia sebagai guru. Tak sampai seminggu. Tak sampai seminggu lah mak kata. Di suatu subuh, dia bersemayang di belakang tu imam. Imam ni Sayyidina Umar lah, khalifah. Ketika imam sedang rokok, Sayyidina Umar sedang rokok, dia keluar golok dia tu, mak dia tikang Sayyidina Umar. Maknanya dia Yahudi ni masuk nak ke Madinah, masuk. Nak menceritakan bahawa mereka masuk, walaupun mereka keluar, cerita dia tak habis kat situ, mereka masuk semula. Dalam bentuk konon-kononnya memberikan sumbangan. Sama ada dari segi memajukan perniagaan ataupun memajukan ilmu pengetahuan. Tapi mereka buat kerja dia. Sebelum tu perlulah kita tengok tuan-tuan. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar,
mengajar maknanya menghukum Yahudi-Yahudi tiga kumpulan tadi. Bani Qainuqa, Bani Nadir, Bani Quraizah. Akhirnya Bani Quraizah ni dijatuhkan hukuman, semua yang akil balik mereka ni dibunuh. Man ambata, siapa yang tumbuh bulu, dia tumbuh bulu hari-hari. Maknanya balik ya. Nak kenal balik tak balik, kita tak tahu. Balik ni dengan mimpi. Tapi kalau tumbuh bulu hari-hari ni, kenalah. Ah, kenalah maknanya balik dia tu. Maka disuruh tanggalkan. Nak tengok ni. Nak tengok balik dah ke tak balik. Ada simbol dia. Ada signal dia. Nak tengok. Disuruh buka pakaian. Ada di antara Yahudi Bani Quraizah yang menakut ni mengaku menyamar jadi perempuan. Yahudi ni tuan-tuan, dia Arab ni nak lawan dengan kafir sebenarnya lebih payah daripada tempat kita nak lawan dengan kafir. Tapi tempat kita pun jadi kena belenggu juga. Orang Arab Yahudi ni, orang Arab ni tuan-tuan, Yahudi ni yang kafir ya. Kristian ke Arab Yahudi ke? Nama Ibrahim juga. Nama Yakub juga. Nama Yusuf juga. Nama nama-nama ni kita ingat nama orang Islam, rupa-rupanya nama Yahudi. Sebab apa? Mereka kata rasul-rasul ini rasul mereka juga. Itu satu keliru. Memang ada nama dia nama Yahudi ada. Nama Yahudi, Yahudi tak berbuah nama Ismail. Nama Ishak ada. Yahudi ada nama Yahudi, tapi dalam nama-nama Yahudi ada juga nama yang sama antara orang Islam dengan orang Yahudi. Ini satu bab yang payah. Yang kedua, orang Yahudi di negara Arab, macam orang Kristian di negara Arab pun bercakap Arab. Ayat ni kuat juga, masuk kawasan dia kena bercakap bahasa dia. Tempat kita dah apalah, bercakaplah bahasa mu. Jadi kesannya orang Yahudi pun bercakap Arab, orang Kristian pun bercakap Arab. Dari segi bahasa, payuh juga nak beza. Ini satu bab. Yang ketiga, mereka ni asal sepupu. Jadi bila mereka, walaupun kata nak lawan Yahudi, dalam kegiatan ekonomi, mereka terima. Dalam kegiatan keilmuan, mereka terima. Maka ada di antara mereka yang kahwin capur. Dan capur ni melahirkan satu cerita yang payuh kita nak hurai. Kita buat contoh. Di antara yang dibunuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Huyai bin Akhtar An-Nadiri, Bani Nadir, ketua Bani Nadir nombor satu. Setelah kaum dia kena halau lari ke Khaybar, dia mari semula ke Mekah memujuk orang musyrikin supaya handle satu perang. Kalau perang ini kita hapuskan Nabi secukup-cukupnya, maka berlakulah perang Ahzab. Dalam perang Ahzab, Yahudi yang masih ada di Madinah, Yahudi Qainuqa, menunjukkan sifat penentangan dia kerana Huyai ini pujuk supaya lawan Nabi. Lepas perang Ahzab, Nabi pergi kepung Bani Quraizah, kemudian Nabi ajar semuanya mati. Termasuk kebetulan Huyai ini ada dalam kumpulan Yahudi waktu itu. Dalam kumpulan Yahudi Bani Quraizah. Kena takak sekali. Kena hukum sekali. Maka Nabi sebelum menghukumkan Huyai ni, Nabi tanya, apa rasa kamu terima akibat macam ni? Kerana mu tahu dah, aku betul. Tapi mu lawan juga hak aku ni, hak betul ni sebab apa? Huyai kata, nak buat macam mana Tuhan tak kedih dah aku mati macam ni? Pandai juga bapak Yahudi dijawab tuan-tuan. Dia kata, nak buat macam mana Tuhan tak kedih dah aku mati macam ni? Mati di tanganmu. Nabi bertanya tak kedek. Huyai bin Akhtar mati kena bunuh. Dibunuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihukum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lagi yang dihukum oleh Nabi namanya Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf ni ayah dia daripada kabilah Ta'i ni. Kabilah Ta'i ni satu kabilah yang terkenal sebagai pandai main kuda. Dan orang tua-tua dia mendakwa, kita mari daripada kaum Samud. Kaum Samud dulu. Samud ni kaum hok zaman dulu lah. Duduk di utara, semenanjung tanah Arab. Bila mari bala, semua mati. Fama laha
hal lahum min baqiyah. Maknanya semua mati melainkan orang yang beriman. Orang yang beriman sama dengan Nabi Saleh, orang yang beriman ini selamat. Dia bila mari bala ni, tuan-tuan, hak sahih matilah yang buat dosa. Kemudian hak baik ada juga. Tapi hak baik tak mati semua. Kerana hak baik ni bila mari bala, ada di antara mereka yang berzikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kunti minaz zalimin. Subhana, hak manusia baca ni sama dengan malaikat bawa turun bala, dia bawa dengan subhana juga. Adik selamat. Dalam banyak cerita-cerita bala yang menimpa kaum nabi-nabi zaman dulu, hak derhaka mati. Hak selamat nabi bersama dengan beberapa orang pengikutnya, jumlah mereka sedikit. Hak jumlah sedikit ni beranak pula, bercucu pula, bercicik pula, bercuik pula, bentuk masyarakat yang ramai pula. Komuniti yang baru ni, hak ramai-ramai ni pula, ada pula buat maksiat. Komuniti yang baru ni, kaum Ta'i, kabilah Ta'i kata, di antara pecahannya kamilah Ta'i. Dan di antaranya ialah kabilah Thaqif. Mereka kata mereka daripada Arab asal dah. Duduk kawasan-kawasan ni. Kaum Thamud adalah Ta'nyang, Ta'nyuk kita. Mereka kata gitu. Tapi kaum Ta'i ni, dia jadi Yahudi, jadi Kristian. Dia sebenarnya tanah Arab. Hak kita kata Yahudi di Madinah, hak lawan Nabi tu Yahudi pure, Yahudi Bani Israel. Ada Yahudi celuk yang dipanggil dengan nama Yahudi Bani Ismail. Ada pula yang Arab Bani Ismail ni yang jadi Kristian. Kita Yahudi dulu tuan-tuan. Yahudi, asal-asal Yahudi memanglah anak cucu Nabi Yakub lah. Hak cerita zaman Nabi Musa apa semua tu. Hak tu duduk di daripada Palestin, masuk ke Mesir, balik semula ke Palestin. Bila Rom menjajah Palestin, Rom menganut ajaran Kristian yang dikatakan sebagai ajaran daripada Nabi Isa. Maka Rom ni rasa benci pada orang Yahudi, dia tindas orang Yahudi. Orang Yahudi keluar daripada Palestin lari. Keluar daripada Palestin lari. Mula-mula lari ke Syam. Hak lari ke Syam ni ada ramai di antara mereka yang pergi ke tanah Arab kerana nak menunggu Rasul akhir zaman. Di antara mereka hak duduk di Madinah ini. Mana hak ni daripada benih atas sana. Ada Arab yang jadi Yahudi, dia panggil Yahudi Bani Ismail. Arab betul jadi Yahudi. Macam mana Arab betul jadi Yahudi? Belak tau. Kerana agama Yahudi telah dirosakkan oleh orang Yahudi. Asal Yahudi ialah bangsa. Tapi ada orang Yahudi yang bersemangat kata Yahudi ni agama. Jadi asal Yahudi tidak boleh disebarkan pada orang lain. Tapi orang menyeleweng ni kata Yahudi ni adalah agama, boleh ajak orang lain masuk Yahudi. Maka pendakwa-pendakwa Yahudi ni ajak orang Arab masuk Yahudi. Bila ajak orang Arab masuk Yahudi, orang Yahudi ni gagah dari segi ekonomi. Dia ada network bisnes yang kukuh. Arab yang lemah-lemah ni nak kuat, ikut Yahudi juga. Maka kumpulan ni dinamakan Yahudi Bani Ismail. Lain daripada Yahudi Bani Israel. Yahudi hak sungguh mengutamakan Yahudi Bani Israel. Tapi bila Yahudi Bani Ismail ni kata kami ni Yahudi juga, maka Yahudi asal-asal ni sikit-sikit tolong juga. Sebagai Yahudi Bani Israel ni menganggapkan Yahudi Bani Ismail, Yahudi betul, menganggapkan Yahudi Arab ni sebagai perantaraan untuk mereka menguasai Arab-Arab yang anti-Yahudi ini. Maka Bani Ghatfan dan juga Bani Kinanah. Ni Yahudi Bani Ismail, Yahudi Arab. Yahudi ni jadi Yahudi yang kaya raya. Sebab dia ikut jalan Yahudi, Yahudi pior tadi, berniaga. Ini satu, Yahudi Bani Israel, Yahudi Bani Ismail. Dua cabang situ di negara Arab. Yahudi Bani Ismail cakap Arab lah. Yahudi Bani Israel pun cakap Arab juga.
Tidak semua Yahudi Bani Israel ni boleh boleh baca kitab, boleh baca kitab Hebrew mereka. Ini bab yang kita boleh lihat. Yahudi Ghatfan, Yahudi Ghatfan ini juga, walaupun dia bukan Bani Israel, dia Arab. Dia tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melainkan di akhir, bahagian akhir. Semua kabilah Arab lain bertengok dia tengah beriman dah. Akhirnya baru dia beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada satu kumpulan lagi Arab yang Arab beragama Nasrani, Arab Kristian. Hak masyhur Arab Kristian. Hak masyhur Belah Selatan Najran. Kabilah Ta' ini ataupun Ta' ini juga menganut agama Kristian. Di zaman Nabi ada satu orang yang terkenal, nama dia Adi bin Hatim At-Ta'i, daripada kabilah Ta'i ni. Adi bin Hatim, ini Kristian. Ayah dia Hatim, penyair yang sangat terkenal. Hatim penyair yang sangat terkenal. Tuhan bagi keturunan Ta'i ni keturunan yang sedap-sedap bersyair. Sedap bersyair. Tuhan bagi bakal begitu. Arak sedap bakal bersyair. Bersyair menangis-nangis. Tengah-tengah bergalak tu boleh menangis bila dibacakan syair. Dalam dia ada satu hidup lah. Tapi di antara hak sedap-sedap-sedap, Ta'i di antara hak sedap. Hatim At-Ta'i, walaupun dia agama Nasrani, dia menjadi salah seorang daripada pemidah tu yang disanjungi. Tapi Kristian dia, Kristian Tauhid. Dia tahu bahawa Rasul akhir zaman akan muncul. Dan akhirnya dia pesan ke anak cucu dia, kalau mu sempat dengan Rasul ni, berimanlah kepada Rasul ini. Lepas tu dia mati. Anak dia jumpa dengan Nabi. Lepas bercakap-bercakap, bahar-bahar, akhirnya beriman juga kepada Nabi. Jadi mana cerita At-Ta'i ni, penentangan dia dengan Nabi tidaklah keras, akhirnya beriman kepada Nabi. Ada seorang orang lelaki daripada kebelah Ta'i, kahwin dengan perempuan Bani Nadir, akhirnya duduk di kampung Bani Nadir. Akhirnya duduk mana? Akhirnya duduk di kampung isteri dia. Jadi dia ni nak kira bukan Yahudi betul. Keluarga dia asalnya Kristian. Tapi bila dia menikah dengan perempuan Bani Nadir, dia duduk di perkampungan Bani Nadir, dia mari daripada keluarga yang pandai berpidato, pandai bersyair. Dia gunakan kepandaian dia untuk menghentam Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Nak cerita apa? Nak cerita ni Yahudi pandai memperalatkan dia. Ayat ni nak cerita sifat umum lah. Terkecuali tu tak kira. Sifat umum. Orang Kristian lebih lembut daripada orang Yahudi. Sejarah menunjukkan kabilah Ta'i ini lebih lembut. Dia banding dengan kabilah Bani Nadir, Bani Quraizah. Sebab Ta'i Kristian, Nadir Quraizah ni Yahudi. Tapi berlaku satu orang yang mari daripada kampung Kristian, kampung Ta'i, bila dia dah masuk diterima jadi ahli Bani Nadir, melalui perkahwinan dia dengan isteri dia, dia jadi Yahudi Bani Nadir. Padahal dia keluarga Kristian, jadi Yahudi. Tak apa lah. Ini nak cerita. Mana situasi zaman tu? Bukan macam Islam. Islam ada syariah dia. Islam ada syariah dia. Ada peraturan dia yang mesti dipatuhi. Hak ni mari lopak-lopak. Jadi Yahudi dah. Walaupun dia tidak berpegang mana dengan ajaran Yahudi, tetapi dalam bak kepandaian dia bersyair, Yahudi berjaya mempergunakan dia. Akhirnya dia bersyair. Menghina, mengejek Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa syair. Dan inilah yang menyebabkan Nabi melihat Yahudi mengkhianati ketaatan dia kepada Nabi dan dia perlu dihukum. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam atau wakil Muhammad bin Maslamah dan akhirnya Ka'ab bin Ashraf ini dapat dibunuh. Akhirnya mati juga. Ini cerita. Kita nak buat contoh lah.
Komuniti Kristian masuk jadi Yahudi. Komuniti Yahudi, cerita Nabi berlawan kerah, mereka dihalau, tapi mereka masuk semula ke negeri Islam. Di antara yang menarik hari ini, pecah berita tuan-tuan, di antara keluarga yang besar di Saudi, dikatakan berasal daripada Yahudi Bani Qainuqa. Bagaimana boleh berlaku benda ni? Kita dengar kadang-kadang orang tak faham secara, dia rasa pelik juga. Tak pelik. Lawrence the Arabia boleh cakap macam orang Arab. Sebab apa boleh cakap macam orang Arab? Kerana Yahudi di belah Eropah sana, dia ada hubungan dengan Yahudi di negara Arab. Maka bagi Yahudi di Eropah, cakap Arab tidak pelik. Sebab apa? Puak dia sendiri lah. Mana boleh cakap Arab? Bila puak dia sendiri ramai boleh bercakap Arab, ini satu perkara yang dia lihat adalah mempunyai peluang-peluang, kesempatan yang boleh diambil. Apa benda yang dibuat oleh puak dia, Yahudi puak Arab ni? Di antaranya, zaman kerajaan Islam besar menguasai dunia, zaman Abbasiyah, zaman Fatimiyah, hatta zaman Uthmaniyah, hatta zaman-zaman yang lain, zaman Ayyubiyah, zaman Mamluk dan sebagainya lagi, orang Islam buka kerajaan, buka bandar. Orang Yahudi yang memang satu kepastian mereka adalah dalam bidang bisnes, mengambil kesempatan mengisi bandar-bandar tersebut. Sebab itu sejarah menyebut peranan orang Yahudi ataupun jumlah kependudukan orang Yahudi di zaman Abbasiyah adalah besar. 20,000. 20,000 tu kriminaliti lah. Tapi mereka menguasai pasar-pasar utama. Di antaranya ialah seorang, di antaranya ialah yang duduk di Basrah. Basrah yang jadi tokeh, contoh ni, yang jadi tokeh lepah, Marhan bin Ibrahim bin Musa. Kita ingat Ibrahim bin Musa ni Islam. Tengok nama Marhan baru tahu, oh Yahudi. Marhan bin Ibrahim bin Musa. Tengok nama Ibrahim bin Musa Islam. Tengok nama Marhan baru nampak Yahudi. Oh, dia ni Yahudi. Siapa dia? Tokeh rempah. Tokeh gandum. Tokeh pakaian. Macam-macam lah. Nak cerita satu cerita ni, dia mari daripada kampung, daripada Yahudi Bani Qainuqa di Taimak. Taimak tadi, halau pergi ke Taimak. Ni nak cerita nak masuk semula ke Basrah. Lebih kurang pada abad yang ke-16 masuk negeri-negeri. Dan mereka ini bawa rempah daripada Basrah ke Yaman. Daripada Basrah ke Yaman. Maknanya daripada Iraq nak masuk Saudi ni lah. Kemudian sebahagian daripada mereka masuk Islam. Masuk Islam tu tidak dipertikai lah. Comel lah masuk Islam tu. Tetapi yang menjadi pertikaian ialah sikap mereka yang tidak macam orang Islam. Jadi di antara cerita mereka yang masuk Islam ni, setelah berniaga, mereka dapat beli satu tanah yang luas. Tanah padang pasir yang luas. Ini kita cerita contohnya kes ini. Tapi kes ini bukan satu kes ini saja berlaku. Dalam sejarah di tanah Arab yang besar itu, panjang tu, sejarah panjang tu. Berlaku juga di Mesir, berlaku di mana-mana. Orang Yahudi, dia ada duit banyak, dia beli tanah yang besar. Dia duduk situ, dia pun beranak bercucu di situ. Maka terbentuklah komuniti Yahudi yang kecil. Walaupun komuniti Yahudi telah dianggap sebagai berjaya dihalau oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi komuniti yang kecil tumbuh semula zaman Abbasiyah dan juga zaman-zaman selepas daripada itu. Ada di antara mereka yang duduk situ tu, hak cerita kita ni, daripada keluarga Marhan
Cerita ni pecah kerana Marhan ini dia ada buku dia. Buku Kampung Baru yang dinamakan dengan nama Daraiyah. Daraiyah dan kumpulan ni akhirnya dapat kuasa besar lah. Pengaruh yang kuat kerana British tolong dia. Selepas daripada dia berbaik-baik dengan Muhammad bin Abdul Wahab. Berbaik dengan Muhammad bin Abdul Wahab, dia boleh pergunakan Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab pun jadi melampau dalam pengajaran dia. Lawan Osmaniyah. Akhirnya dia baik dengan British, dia dapat kuasa itu. Cumanya yang kita nak tengok, yang orang Islam tak sedar ialah kampung yang dia buka, dia bagi nama Daraiyah. Daraiyah maknanya dia perisai, penyangga. Kenapa kampung tu dinamakan Daraiyah? Ini nama kampung ada sebab dia. Masalah kita kata, kita buat contoh. Di Spanyol, banyak nama-nama kampung yang kekal. Nama Islam. Orang Spanyol tak Islam. Tapi nama kampung begitu. Sebab apa nama kampung begitu? Ada sejarah dia. Yang menunjukkan bahawa bumi ni dulu Islam. Nama kampung tidak dewa. Sama juga di Thailand hari ini kita boleh tengok, tuan-tuan. Sejarah, tengok cerita sejarah. Yang cuba dikambus, tetapi ada kesan-kesan yang tidak mudah usaha mengamus itu dilakukan oleh musuh Islam. Dia akan nyala semula, bakit semula. Cerita yang sebenar. Hari ini orang tahu bahawa kampung itu, kampung di semenanjung tanah Arab itu dinamakan begitu, Daraiyah. Kerana dia mari daripada keluarga Yahudi, walaupun dah masuk Islam dah. Tetapi mereka ini ada satu hasrat. Iaitu Nabi halau tok nenek moyang kita. Tapi kita mari semula masuk ke semenanjung tanah Arab. Ingat ni, cerita perisai engkau gadaikan kepada kami, hey Muhammad. Mu mati dalam keadaan perisaimu berada di tangan kami. Maknanya, cerita tu tak habis. Sekarang ni tanda. Kami datang sekarang. Maksudnya apa? Maksudnya, mereka yang keluar tu, jangan kita baca cerita habis setakat tu lah. Habis Nabi pun berjaya dah. Senama pun berjaya dah. Kita lupa kepada kegiatan Yahudi. Tak boleh. Kerana mereka lepas itu masuk semula. Ini contoh. Hak masuk buka di Syria banyaklah. Syam. Hak di Mesir banyaklah. Hak di Iraq banyaklah. Yang mana mereka ni buat macam-macam. Di antaranya membawa, di antaranya menguasai gedung ilmu. Pusat-pusat ilmu. Hingga mereka merosakkan pemikiran orang Islam. Dan yang buat masuk maksiat-maksiat banyaklah. Daripada kumpulan-kumpulan Yahudi ini. Di zaman-zaman kerajaan Islam dulu. Hinggalah kepada lepas Perang Dunia yang kedua. Tertubuhnya negara Israel pada tahun 48. Sebahagian daripada orang-orang yang duduk di kampung-kampung Yahudi di negara Arab. Kampung kecil Yahudi ni. Dihantar balik ke Israel. Dihantar ke Israel. Yang menariknya tuan-tuan hari ini kalau kita tengok. Kita tengok beberapa pemimpin-pemimpin dilibatkan. Sebagai datang daripada keluarga Yahudi. Jamal Abdel Nasser. Presiden Mesir hak dulu. Dikatakan datang daripada darah Yahudi. Hak baru ni Ammar Qazafi. Libya. Dikatakan ada darah Yahudi. Bagaimana ni? Mungkin kita rasa pelik kalau kita tak faham sejarah. Tapi sebenarnya dalam masyarakat Arab sendiri, Arab dengan Yahudi itu sepupu. Kok agama, hak kuat agama ni berperang lah. Tapi kok orang yang orang yang fikir dari segi ilmu, fikir dari segi perniagaan, mereka kadang-kadang gagal untuk memelihara batasan-batasan yang sepatutnya mereka pelihara. Ini berlaku kebocoran-kebocoran. Apatah lagi Yahudi ni dia tengok bila orang Islam kuat, dia pun pura-pura masuk Islam. Bila orang Islam dah jadi tokek yang berbaik, yang berbaik-baik dengan dia, tokek-tokek orang Islam, kaya pada dia, dia bersedia masuk Islam. Tapi dalang mereka tidak masuk. Ini yang berlaku di negara Arab. Di antara yang menyebabkan payoh. Payoh tuan-tuan perjuangan ni. Orang-orang ni lah yang bawa surat khabar. Buat mesej cetak. Buat masuk fahaman sosialis. Buat masuk fahaman nasionalis. Buat masuk fahaman-fahaman yang lain. Ke dalam masyarakat Arab yang hingga akhirnya orang Islam terikut juga. Ini di antara
perkara-perkara yang nak menerangkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya menghalau Yahudi. Tapi Yahudi dia tak berakhir di situ. Asyaddan nasi adawatan lilladzina amanul yahuda. Orang yang bersangatan keras permusuhannya kepada orang yang beriman ialah di antaranya orang Yahudi. Dia masuk balik. Walaupun dia tak masuk balik dalam bentuk komuniti, dia masuk balik dalam bentuk pekerjaan, perniagaan. Lepas tu bila dia dapat bina rumah, wujudlah komuniti dia. Yang kita nampak kecil. Tapi hak kita nampak kecil tu, dia ada network dia dengan induk dia. Dalam bab memerangi Islam. Ini berlaku di sepanjang sejarah Abbasiyah, Fatimiyah dan sejarah-sejarah Islam yang lain lagi. Maka marilah kita menginsafi betapa kita sendiri tidak memahami, tidak mendalami sejarah Islam. Musuh menyelik di merata-rata tempat. Kita tak sedar, kita rasa seronok, kita kuat dah. Akhirnya, kadang-kadang musuh boleh memperdayakan kita. Marilah kita perbetulkan balik diri kita supaya kita sedar bahawa kita ni mesti sentiasa celak kepada perancangan musuh dan berhati-hati. Maka dengan itu kita dapat mengambil langkah yang lebih teliti dan lebih cermat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita di kalangan hamba-hambanya yang dirahmati dan diampuninya. Allahumma alif baina qulubina wa wahhid sufufana wa jma' kalimatana. Allahumma ja'alna min awliyaika as-salihin wa ibadika al-muqarrabin. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.